Kasar alert, kerapu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ih, sotong dia. Kasar ke? Jangan dia lagi. Eh, baik. Alamak. Aku ingat duri. Itulah, dia lah. Okay. Alhamdulillah. Kasih keluar. Alhamdulillah. Manis, kasih dia. Alhamdulillah. Tak boleh lu sangat. Alhamdulillah. Dari aku dah cakap, boleh kau tak boleh lu. Oh, kasar ni bang, kasar ni. Jangan sini lari sangat. Okay, bawa ke sini. Bawa ke sini. Ha. Kenapa? Tarik. Alhamdulillah. Ya. Dari kat tepi-tepi pilar tu, pandai dia cari. Alhamdulillah, baik. Pas. Lagi ya dia. Sakai. Sini. Bawa masuk. Talang. Eh bang. Tengok abang. Alamak, panjang sangat siur dia pelan ni. Alhamdulillah. Bawa ke sini bang. Wah, MJ kecil pun MJ dah. Bunga Narsia Angler. Alhamdulillah.